Bila dah tak ada wakil rakyat, maknanya dah tak ada esko lagi dah. Betul tak? Totally kerajaan kita tak ada lagi. So, fasiliti yang ada iaitu seperti di Malaysia ni, kita di Melaka saja kita ada pusat khidmat masyarakat. Okay, pusat khidmat masyarakat itu dia tidak bagi kita masuk. Maknanya dia nak ambil balik. Dan kereta rasmi dia panggil kita pulang balik. Tak pasal kita boleh pulang balik, itu bukan hak kita. Tetapi yang tidak adil ni apabila tiga di antara esko ini terpaksa memulangkan kereta rasmi dan juga pusat khidmat masyarakat. Yang enam lagi boleh bebas pun seperti biasa. Macam apa-apa ni. Terima kasih orang Melaka.